Bagaimana respon Bu Hajah dengan asap yang sekarang ini? Batuk kami ni yang pilek-pilek berselemo hidung ni sesak nafas kami ni terus mencelebeh mulut kami ni gara-gara batuk sangat menyiksa sekali. Sangat menyiksa. Udah capek saya minum obat masih juga nak sembuh-sembuh. Mulut saya dah batuk saya ni gara-gara asapnya. Batuk lagi kapan lah asap ni hilang Batuk saya.